Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Seorang pengasuh wanita direman selama 7 hari bermula semalam bagi membantu siasatan kes penderaan seorang bayi lelaki berusia 5 bulan di Kuching Selasa lalu. Magistrate Zul Hairil Sulaiman membenarkan permohonan polis untuk menahan reman suspek sehingga Khamis depan bagi melanjutkan siasatan lanjut terhadap suspek mengikut Seksyen 31-1 Akta Kanak-Kanak 2001. Perintah reman tersebut dikeluarkan oleh Zul Hairil selepas suspek dibawa ke mahkamah Majistret kira-kira pukul 10.30 pagi. Suspek berusia 57 tahun itu merupakan ibu saudara kepada mangsa telah ditahan di sebuah rumah di Matang Jaya Fasa 2, Jalan Matang di Kuching. Jika sabit kesalahan, suspek boleh didenda tidak lebih RM20,000 atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. Dalam kejadian berkenaan, bayi lelaki tersebut koma akibat kecederaan dalaman pada bahagian otak dan pendarahan dalam matanya. Lebih 700 penduduk di Kampung Stumuda Lunduk kini boleh menikmati bekalan air bersih tanpa gangguan hasil daripada projek bekalan air IM Sarawak di bawah Majlis Penasihat Wan Malaysia Sarawak, 1MSAC. Pengerusi 1MSAC, Dato' Joseph Salang Gandum berkata projek itu yang melibatkan penaiktarafan sistem paip sepanjang 6 km dijalankan secara gotong royong bersama-sama penduduk kampung tersebut. Sebelum ini, penduduk kampung itu sering menghadapi kesulitan bekalan air bersih kerana paip yang menyalurkan air ke kawasan kampung itu sudah berusia lebih 30 tahun dan mudah rosak. Berucap dalam majlis pelancaran projek bekalan air di Kampung Stumuda di Lundu, Dato' Joseph Salang berkata projek itu merupakan antara 1,445 program dan projek komuniti yang dilaksanakan oleh IM Sarawak sejak 3 tahun lalu. Jelasnya, ini turut melibatkan program-program di sekolah, belia dan sukan selain projek infrastruktur, bekalan air dan mikrohidro di kawasan pedalaman yang memerlukan. 1MSAC ditubuhkan pada 2013 khusus untuk memberikan nasihat serta cadangan kepada pihak kerajaan dan swasta mengenali keperluan rakyat Sarawak di peringkat akar umbi. Pada majlis sama, Timbalan Menteri Pertanian dan Asas Tani Dato' Anthony Nogih menasihatkan penduduk kampung Stumuda agar bekerjasama melalui Ahli Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK untuk menyelenggara projek bekalan air tersebut agar ia dapat digunakan dalam tempoh masa yang lama. Tegasnya adalah amat penting memelihara dan memulihara saluran paip baharu tersebut bagi memastikannya dapat digunakan sekurang-kurangnya untuk tempoh 30 tahun lagi. Menurut Dato' Anthony yang juga Ahli Parlimen Mas Gading, keutamaan kerajaan kini ialah untuk memenuhi keperluan penduduk kampung terutama di kawasan luar bandar supaya dapat menjalankan kehidupan yang lebih selesa. Sementara itu, penduduk kampung Stumuda menarik nafas lega dengan siapnya projek tersebut. Yang bermasalah boleh dikatakan 4-5 tahun yang lepas lah, sebab kami dulu ada saluran yang menggunakan PVC. PVC selalu tersumat dan selalu pecah lah. Sebab itu yang berhormat perhatian terhadap kami, pasti ada bagi peruntukan lah untuk membina saluran menggunakan polypipe. Sebelum ini, penduduk kampung itu terpaksa menadah air terutama di musim perayaan seperti gawai dan juga Christmas memandangkan peningkatan penggunaan pada waktu tersebut. Terima kasih kepada YB seperti yang nyukung kami orang dah bagi polypipe ni dengan kami orang. Supaya orang di sini semua okey lah. Dengan air ini tidak ada masalah apa-apa. Lepas adanya projek ini, kami senanglah nak masak, basuh pakaian. Saya sebagai pelajar pun agak suka juga untuk pulang ke kampung pun kadang-kadang keluarga terpaksa suruh stay kat sekolah sebab tiada air. Projek tersebut memakan masa lebih sebulan untuk disiapkan, iaitu bermula penghujung Mac sehingga April lepas. Terdahulu, Dato' Anthony menyampaikan 54 geran kerajaan kepada gereja kawasan seliaannya untuk menjalankan aktiviti perayaan Hari Christmas. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri melakukan operasi selamat di sekitar Bandaraya Kuching dalam usaha membendung peningkatan kesalahan trafik oleh pengguna jalan raya menjelang perayaan Christmas. Pegawai Penguatkuasa JPJ Muhammad Aminurullah Abdullah mendedahkan bahawa operasi ini memfokuskan kepada kenderaan berat yang menggunakan jalan raya. Antara kesalahannya yang paling banyak biasanya antara lesen mandu dengan LKM.
Kecekapan pihak JPJ dalam mengatasi kerana segelintir pengguna jalan raya juga terselah dengan penggunaan sistem perhubungan perantaraan yang cepat dan pantas bagi mengetahui status kesalahan individu terbabit. Di HQ kita ada bilik semboyan, pembilik jen yang beroperasi. Jadi melalui alat perhubungan yang yang JPJ ada, kita dapat mengetahui serta-merta sama ada orang terwujud, ada lesen mandu atau tidak dan sebagainya. Aminullah berkata demikian semasa tinjauan kru RTM di Ops Selamat bersempena perayaan Christmas di Kuching. Dalam pada itu, beliau juga menyeru agar pengguna jalan raya mengutamakan peraturan dan keselamatan kenderaan sebelum dan semasa berada di jalan raya. Seramai 12 orang pegawai JPJ terlibat dalam operasi tersebut. Polis Serikat akan meningkatkan penguatkuasaan jalan raya di daerah itu sepanjang musim perayaan Krismas dalam usaha mengurangkan kes kemalangan jalan raya. Menurut Ketua Polis Daerah Serike, Pemangku Superintendent Mat Jusoh Mohamad, pihaknya akan membuat penugasan seperti rondaan dan sekatan jalan raya selain turut memperhebat operasi perangkap laju di beberapa lokasi strategik. Ini adalah salah satu cara yang kita rasa mungkin memberi kesedaran. Sebenarnya tujuan kita adalah untuk mendidik pengguna jalan raya supaya memandu dengan cara berhemah dan elakkan daripada memandu dengan cara laju dan terburu-buru. Pemangku Superintendent Mat Jusoh yang ditemui media selepas menghadiri kempen keselamatan jalan raya peringkat Serike memberitahu pihaknya akan memfokuskan kawasan di kilometer 421 hingga 431 di Jalan Serike Sibu dan beberapa lokasi strategik lain. Selain itu, polis juga katanya akan memberi tumpuan kepada pencegahan jenayah sepanjang musim perayaan ini. Justru itu, beliau menyeru penduduk Serike yang mahu meninggalkan rumah untuk balik bercuti di kampung supaya memaklum di balai polis berdekatan bagi memudahkan polis membuat rondaan pencegahan jenayah seperti pecah rumah dan curi. Orang ramai yang akan pulang ke kampung halaman, khususnya ke kawasan pedalaman sempena cuti perayaan Krismas, dinasihat agar memandu dengan cermat dan mengutamakan keselamatan. Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan Dennis Ngau berkata ia bagi mengelak berlakunya insiden tidak diingini terutama di musim perayaan. Beliau berkata demikian dalam kempen keselamatan Jalan Raya 2016 bertemakan Jalan Dengan Cermat, Tiba Dengan Selamat, Anjuran Pemuda Parti Pusaka Bumi Putera Bersatu, PBB Telang Usan di Miri. Dalam kempen itu, beliau turut mengagihkan pelekat kempen keselamatan jalan raya kepada pengguna. Dalam perkembangan lain, beliau berkata penubuhan Persatuan Pengangkutan Darat Telang Usan akan menjadi platform terbaik pada pengusaha yang terlibat secara sepenuh masa dalam perkhidmatan pengangkutan. Jelasnya, perhubungan persatuan itu bertujuan merangka satu sistem terbaik yang mampu ditingkatkan menjadi profesion yang lebih sistematik untuk meningkatkan pendapatan. Justru beliau menggalakkan individu yang terlibat dalam perkhidmatan pengangkutan khasnya penduduk di kawasan Baram untuk mendaftarkan diri sebagai ahli bagi membantu meningkatkan taraf ekonomi mereka. Para belia di negeri ini digalak untuk berkecimpung dalam industri perkapalan bagi mengisi kekosongan pelbagai jawatan sektor perkapalan sama ada dalam maupun luar negara. Menteri Muda Pengangkutan Daratan, Udara dan Keselamatan, Datuk Lee Kim Shin berkata, profesion sebagai seorang pelaut tidak dinafikan mendapat permintaan yang tinggi, khasnya bagi memenuhi keperluan industri tersebut pada masa kini. Beliau berkata demikian pada Majlis Perasmian Pejabat Urusan Pelita Mas Laut Miri dan Tamat Kursus Marin Rating Pralaut di Miri. Sementara itu, Pengarah Urusan Pelita Mas Laut Sendirian Berhad, Masni Amit, turut meminta supaya kerajaan pusat melalui kementerian yang berkenaan agar dapat menyalurkan dana bagi mempelbagai program untuk para belia berkecimpung dalam industri perkapalan. Dalam rancangan jangka masa panjang, katanya, syarikat itu akan membina sebuah kampus sendiri di Kuala Baram, Miri pada masa akan datang. Pada majlis itu, seramai 31 orang pelatih menerima sijil masing-masing selain penyampaian anugerah pelajar cemerlang dan harapan. Seterusnya, kita beralih ke segmen agenda hari ini.
Antara liputan dalam agenda hari ini, pada 8.30 minit pagi, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak Nur Hisham Muhammad menyempurnakan Majlis Penutupan Modul Pengurusan Bencana dan Ketenteraman Awam Pembakar Bomba Program Diploma Pasca Siswazah Pengurusan Awam DPA Intan di Kilometer 4 Jalan Bau Krokong, Bau. Manakala pada 2.55 minit petang, Komandan Maktab Polisi Raja Malaysia Kuala Lumpur, DCP Datuk Syamsiah Muhammad Sharif, menyempurnakan Majlis Penutupan Diploma Pasca Siswazah Pengurusan Awam DPA Intan di Pusat Latihan PDRM Pulapul Kilometer 24 Jalan Borneo Heights, Kuching. Dan akhir sekali pada 3 petang, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, menyempurnakan Majlis Penyerahan Geran MRP di Pusat Khidmat Parlimen P193 Santubong, Jalan Kulas, Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Syuhaida. Silakan.